Saya dikenali sebagai Rosham Noor. Tapi nama sebenar saya ialah Muhammad Noor bin Samsudin. Sebenarnya gabungan di antara nama mak saya, Rubiah binti Kamaluddin, dan juga arwah bapa saya, Syamsuddin bin Muhammad Yusof. Jadi Rosham Muhammad Noor, Rosham Noor. Kerjaya saya bermula ketika usia saya 17 tahun. Tiba-tiba arwah mak ngah saya, iaitu Mahyun Ismail, tanya buat apa sekarang. Sikap tak ada, tengah tunggu SPM je. Nak berlakon tak? Dia cakap. Eh, nak lah kan. Audition juga malam tu kat rumah dia. Alhamdulillah dipilih sebagai salah satu watak dalam filem Gila-Gila Remaja. Watak saya Remy. Saya hanya menonton filem tu terus terang cakap sekali je sebab saya malu nak tengok saya dalam tu, sebab malu melihat kebodohan saya, penampilan saya yang pertama. Sehingga hari ini orang menjadikan gurau senda. Oh, said, no problem. Saya suka bila dia orang kata, oh, peperiksaan. Tak lama lagi, aku akan kembali ke bandar raya untuk mengambil peperiksaan. Oh, peperiksaan. Saya bekerja sebagai seorang pencuci tandas di Berjaya Film Production Sdn Bhd ketika usia saya 18 tahun, kerana saya nak dekatkan diri saya dengan industri supaya bila saya dekat dengan industri tu saya ada banyak peluang. Kebetulan ada satu ketika tu ada satu pelakon ni dia tak turn up untuk jadi hero filem tu. Lagi seminggu nak syuting, tiba-tiba bos saya kata, tak apalah Rosham, you jadi hero. Saya cakap, you biar betul bos. So itulah watak pertama saya sebagai hero untuk filem. Watak Castello tu telah melonjak nama saya, populariti nama saya. Dengan itu saya memenangi pelakon pembantu lelaki popular anugerah bintang popular Berita Harian. Saya di antara hero pilihan Rashid Sibir dan berakhir dengan sebuah filem Laila Isabella, dan filem tu juga meletup di Pawagam. Dan dalam masa yang sama juga ketika tu di Pawagam juga nama saya meletup dengan filem arahan Badar Haji Azmi, iaitu KL Menjerit. Populariti Rosham Noor melonjak. Saya akhirnya dinobatkan sebagai bintang paling popular untuk anugerah bintang popular tahun 2002. Dan ini meletakkan branding Rosham Noor tu berada di atas. Apabila saya diberhentikan kerja oleh saudara Pancah dan diberikan syarikat ini untuk saya terajui. Dan akhirnya saya kembangkan syarikat ini menjadi satu syarikat yang utama juga membekalkan rancangan-rancangan Melayu ke semua stesen-stesen di Malaysia. Dan daripada Suhan Movies lah juga saya mengembangkan perniagaan saya dalam bidang-bidang yang lain. Construction, hotel, money changer. Saya dapat buka ladang saya 175 ekar. Saya tanam nangka dan juga durian Belanda. Hasil daripada durian Belanda tu saya come up dengan produk saya iaitu tea. Kalau kita mahukan sesuatu, kalau kita ada keinginan, kita harus tumpukan, fokuskan, dan akhirnya kita akan dapat hasil dia.